Ustaz Waalaikumsalam Warahmatullahi wa Wabarakatuh Mas Khabar. Sehat Mas Alhamdulillah Alhamdulillah Ya insyaAllah kita Seperti saya wawarkan awal tadi Kita bakal bersama Untuk berkongsi Bersama rakan-rakan pendengar -rakan kita Tentang tajuk kita Bersempena dengan Bulan Rabiul Awal ya Tentunya kita rindu Selalu menyebut sebut Tentang yang dikasihi Tak lain tak bukan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam insyaAllah Itulah dia yang bakal kita bawakan Bukti kerasulan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Ustaz silakan dengan muka dimahnya Terima kasih pada Haja Haja Mas Lina DJ yang bertugas Alhamdulillah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum Alhamdulillahi rabbil alamin Al-Qail Yasin Wal-Quranil Hakim Innaka laminal mursalin Ala siratil mustaqim Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah kita bertemu lagi dalam segmen ibrah. Segmen kita mendekati para anbiya dan bersempena dengan 6 Rabiul Awal 1438 bulan Maulidur Rasul. Ada baiknya kita mencari makna yang baru kepada apa yang selama ini kita sambut. Tuan-tuan, kita sering kali mendengar dan kita sering kali melihat pelbagai majlis ilmu yang menyentuh tentang kerasulan Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Namun biarlah sesi segmen ibrah kali ini meningkatkan iman kita, kepercayaan kita bahawasanya Allah memilih orang yang terbaik untuk menjadi rasul yang terakhir dan kita adalah umatnya. Mm -hmm. Mempercayai kerasulan dengan mengetahui kerasulan. Dua perkara yang berbeza. Contoh pelajar yang sedang belajar dengan cikgu yang mengajar. Kadang-kadang cikgu melihat ada pelajar yang duduk sembang dalam kelas tu. Mm. Dia tahu yang cikgu ada di depan dan cikgu tengah mengajar. Kenapa ya pelajar itu bersembang? Adakah pelajar itu tidak mengetahui yang mengajar itu adalah cikgu? Bukankah pelajar itu mengetahui yang cikgu itu dilantik? Tetapi inilah beza antara mengetahui kecikguan dengan mempercayai kecikguan. Orang yang percaya yang mengajar itu cikgu, maka dia akan memberikan perhatian kepada apa yang bakal disampaikan. Tetapi orang yang hanya sekadar mengetahui individu di hadapan itu hanyalah cikgu Maka kita akan dapat lihat betapa tidak hormat dan melakukan perkara-perkara yang tidak sepatutnya akan dilakukan Kita semua sudah maklum seorang Muslim akan mempercayai seorang Rasul namanya Muhammad bin Abdullah tetapi yang kita kena risau adakah kita mengetahui ataupun kita mempercayai kalau benar kita mempercayai Muhammad sebagai Rasulullah Adakah kita memberikan perhatian Kepada apa yang disampaikan oleh individu ini selama ini Jangan biar mulut kata percaya Tetapi hati sebenarnya hanya mengetahui Muhammad itu Rasul Tetapi tidak berusaha untuk mempercayai Bila kita kita bila kita kata kita mahu mempercayai Kita perlu mengemukakan bukti Sebab itu Ayat yang saya bacakan tadi yang sering kita baca pada malam Jumaat adalah menyentuh Yasin Allah bersumpah dengan Al-Quran yang bijaksana sesungguhnya kamu Muhammad adalah dari kalangan mereka yang diutuskan dan kamu berada di jalan yang lurus bila ada perkataan inna di dalam Al-Quran ertinya apa yang bakal disebutkan adalah sesuatu yang ramai orang tidak percaya ramai orang mengetahui Muhammad itu Rasulullah tetapi untuk percaya, mereka tidak berusaha untuk mencari bukti. Bila kita kita bila kita kata kita percaya, kita kena berusaha untuk mencari bukti. Sebab nanti orang akan orang akan request, orang akan orang akan uh, cabar kita. Apa bukti dia Rasulullah? Kita nak jawab apa? Mm -hmm. Takkan kita masih lagi dengan uh, sikap kamu tengok di bulan tu ada perkataan Muhammad. Uh, kamu tengok pada daun ni ada perkataan Muhammad. Saya kira bukan ini cara yang sihat untuk berdakwah kepada manusia non muslim untuk mendekati Rasulullah dan ajaran Islam. Bakalaulah dengan cara-cara pelik begitu benda yang dikaitkan dengan agama, ya. Saya rasa cara paling mudah untuk Allah Taala menyebabkan manusia beriman adalah dengan Allah menurunkan Rasulullah selepas dinaikkan ke tujuh petala langit. Allah turunkan Rasulullah ketika semua orang Quraisy nampak baginda diturunkan. Cuba kita fikir, kenapa Allah tidak menurunkan Rasulnya yang turun daripada langit dalam keadaan semua orang-orang Quraisy sedang berjaga. Lalu mereka terkejut melihat Muhammad turun daripada langit. Mungkin diturunkan oleh Jibril, mungkin turun dengan borak. Wallahu a'lam. Tetapi mengapa peristiwa Mi'raj? Mengapa peristiwa Isra'? hanya saya yang mengetahui perjalanan itu tidak lain dan tidak bukan adalah individu yang menyaksikan sendiri peristiwa itu yakni Rasulullah. Jadi tuan-tuan, dalam masa lebih kurang uh, setengah jam ni tengoklah mana yang sempat mas eh. Ini. Saya nak berkongsi lapan bukti. Uh, bila saya membaca Tafhimul Quran, tafsir Tafhimul Quran oleh uh, Abu Al-A'la Maududi rahimahullah. Beliau Mahu kita berfikir tentang lapan bukti ini Yang menunjukkan Muhammad itu Dipilih sebagai Rasulullah Bayangkan mm -hmm. Just bayangkan saja Bila kita ada seorang kawan Makan sekali dengan dia Tidur pun mungkin Pernah tidur sekali dengan dia Berjalan dengan kita Tiba-tiba si Fulan ini mengatakan dia Rasul mm -hmm. Kita percaya ke? Kita takkan percaya Sama sekali tidak sebab Sebab, apa? sebab Rasulullah dah mention Baginda adalah Rasul yang terakhir Ya yeah. Tetapi cuba kita letak diri kita di tempat Nabi pada 1400 tahun yang lepas Bukan mudah tau Nak mempercayai Seorang lelaki yang makan Seorang lelaki yang juga tidur Seorang lelaki yang berjalan seperti manusia biasa Yang mengatakan dirinya adalah Rasulullah Kita yang ini memanglah kita akan kata kita Tak akan percaya kepada ajaran sesat Sebab hanya Rasulullah Muhammad bin Abdullah Rasul yang terakhir tetapi just bayangkan tiba-tiba ada seorang manusia yang berjalan atas muka bumi dan mengaku dia Nabi Isa. Macam mana? Kita nak percaya macam mana? Susah. Mencabar tau kalau kita duduk di tempat para sahabat terdahulu. Yeah. Untuk meyakini fulan bin fulan ini adalah Rasulullah. Dia mendakwa dia Rasulullah. Mm. Lalu bagaimana Abu Bakar As-Siddiq, Khadijah binti Khuwailin, Ali bin Abi Talib dan mereka terawal masuk Islam akhirnya membenarkan Muhammad itu Rasulullah. Bukan mudah tau. Ya. Katakan Nabi Isa. Dah turun, katakan. Macam mana kita nak mengesahkan itu Nabi Isa AS? Bukan mudah tuan-tuan. Mujulah Nabi kata. Ya, mujulah Nabi kata nabi Isa ni kalau betul dia nabi Isa dia tak akan buat benda lain dia tak akan berjalan dia tak akan uh, pergi ke suatu tempat tanpa tujuan dia memang ada tujuan yang khusus bila Allah turunkan dia tak akan buat kerja lain kecuali apa yang Rasulullah mention dia akan membunuh dajal memecahkan salib dan membunuh khinzir dan apa lagi yang nabi maklumkan maknanya dia tidak akan ditemui dengan mudah dia turun pun dia ada cara turun yang khusus dan dia ada tujuan yang khusus okeylah saya kongsikan Sepintas lalu, kalau tuan-tuan boleh ingat, itu bagus. Sebagai pembuktian. Nombor satu sekali. Muhammad bin Abdullah adalah Rasulullah. Umur empat puluh menjadi Rasul. Ini bukti. Apa maksudnya? Orang yang daripada awal, bercita-cita untuk menjadi Nabi, kalaulah dia bercita-cita nak jadi Nabi, hmm. mesti dia takkan tunggu umur empat puluh. Umur muda, umur tenaga orang panggil fresh graduate. Umur berapa? Umur 25, umur 30, umur 20, umur belia. So waktu terbaik untuk menyampaikan untuk bertenaga menjadi public speaker bukan umur 40. Mm -hmm. 40 ni dah banyak sakit dah kita dapat. Tetapi Muhammad bin Abdullah menjadi Rasulullah pada umur 40. Kenapa tidak? Umur 30 Kenapa tidak umur 20 Bukankah kerja menyampaikan sesuatu Yang boleh menyebabkan Kita dicabar balik oleh audience Kita akan menghadapi ujian emosi yang sangat kuat Bukankah umur 20 better Umur 30 better Tetapi kena tunggu umur 40 Ertinya apa Nabi tidak tahu dia akan jadi Nabi dan Nabi tidak pernah mengatakan sebelum umur 40 yang dia bakal Nabi. ...ertinya Nabi tidak pernah meramalkan... ...yang dia akan menjadi Rasul sama sekali tidak. Tuan-tuan, Mas minta kerja di Kim umur berapa? <laughs> orang tak minta umur 40. Orang minta ketika umur kita benar-benar bertenaga. Umur grade 25, 26, 27. Umur 40 ni umur yang sudah kita katakan... ...orang ramai dah usaha nak kerja sendiri orang ramai dah cuba nak buat bisnes sendiri dah tak nak terikat dengan kerja bawah orang mereka cuba nak bebas tapi nabi menjadi rasul pada umur 40 ini bukan satu usia yang yang orang kata tepatlah untuk melakukan kerja-kerja menyampaikan. Yeah. So nampak sangat ini bukan pilihan Nabi. Ini tugasan, ini taklifan, ini pilihan Allah Subhanahu Wa Taala yang ada hikmah tertentu memilih baginda menjadi rasul pada usia 40. Jadi tuan-tuan, umur tu sendiri sudah memberitahu kita Kalaulah Nabi suka kerja rasul, Nabi uh, memang bercita-cita nak jadi seorang yang berpengaruh namanya rasul, seorang nabi, maka untuk apa tunggu 40? Mm -hmm. Bahkan umur 35 pun Nabi dah boleh apply kerja kenabian ini. Kenapa? Sebab umur 35 ni dia ada kaitan dengan bukti yang kedua. Di mana pada umur 35 Nabi telah dikenali oleh seluruh orang-orang Arab Quraisy. Tidak ada seorang pun tidak mengenali Muhammad bin Abdullah dan mereka mengenali Muhammad bin Abdullah dengan gelaran Al-Amin artinya orang seperti Abu Jahal, orang seperti Abu Lahab, orang seperti Abu Sufyan, orang seperti Utbah bin Rabi'ah, orang seperti Al-Walid bin Mughirah, just name it. Semua mereka mengenali seseorang yang bernama Muhammad dan mereka mengatakan ini adalah orang yang paling bagus perangai. Mm -hmm. Saya tak nak cerita apa yang berlaku kepada peristiwa Hajarul Aswad. Semua sudah maklum belik kitab sirah. Saya telah ceritakan pada minggu-minggu sebelumnya. Bagaimana ketika seluruh orang-orang Quraish nak bergaduh, nak berbalah ni. Abu Jahal sendiri pun tak tahu macam mana nak menyelesaikan masalah ni sehinggalah kesemua pimpinan-pimpinan kabilah-kabilah yang nak bergaduh hanya kerana nak letak batu Hajarul Aswad ni kesemua mereka akhirnya bersetuju untuk melantik seseorang yang bila masuk sahaja melangkah Masjid Al-Haram just dia sebagai decision maker dan kebetulan Muhammad bin Abdullah yang masuk ada pertikaian tak daripada Abu Jahan? Ada pertikaian pertikaian tak daripada mana-mana pimpinan Quraisy Tak ada langsung. Tak ada orang kata eh kita tak boleh ambil dia ni, ni sebab dia ni biasanya akan menyembelahi kabilah ni. Oh, kita tak boleh ambil dia ni sebab dia ni akan akan memenangkan kabilah ni. No, nampak sangat individu yang telah melangkah masuk ke medan haram adalah orang neutral. Orang yang tidak pernah terbabit dalam politik. Orang yang tidak expose dengan politik, tidak menyebutkan dirinya dengan politik dan ahli sirah mengatakan selama 10 tahun nabi bernikah dengan khadijah daripada umur 25 sampai umur 35 sejarah tidak merakamkan sesuatu peristiwa besar berlaku kepada rasulullah kecuali peristiwa nabi telah menyelesaikan masalah batu hajarul aswad kita tertanya-tanya Kenapa tak ada cerita sirah sepanjang umur Nabi 25 sampai 35 kecuali ketika umur 35 adalah ahli sirah akan mengatakan nabi telah menyelesaikan konflik perkauman yang berlaku ketika itu yang tidak boleh diselesaikan oleh pimpinan Quraisy pada waktu itu. Yeah. Jadi ini menunjukkan nabi tidak berminat dengan per, perbalahan pergaduhan kuasa. Nabi tidak ada tendensi nak ambil jawatan Mekah sama sekali. Mm -hmm dan Nabi sebaliknya telah dikenali oleh seluruh orang-orang Quraisy sebagai orang yang paling baik perangai. Orang yang paling baik perangai Al-Amin As-Sadiqul Amin artinya apa? Nabi tak buka mulut pun lagi orang akan kata dia ni dia ni bagus. Dia ni orang yang aku rasa tengok dia saja kita boleh tahulah kita ni betul kita betul perangai kita. Just tengok dia saja tak payah tunggu dia buka mulut. Apatah lagi kalau dia buka mulut, orang mesti follow dan terbukti dalam peristiwa Hajarul Aswad, orang dengar apa yang Muhammad bin Abdullah sebutkan. Betul tak? Mm -hmm. So, tak ada isu orang nak kata nak Muhammad kononnya mahu mengambil alih kepimpinan Makkah. Kononnya mahukan pengaruh. Kononnya mahu menjalankan kudeta ataupun nak gulingkan kuasa. Orang-orang macam ni, orang yang tak ada bukti sebenarnya. Kerana terbukti. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikenali sebagai manusia yang paling baik perangai ketika umur 35. Jadi ini bukti yang kedua. Yeah. Yang menunjukkan Allah memilih orang yang terbaik untuk menerima Al-Quran. Nama tiga, tuan-tuan. 20 tahun duduk dalam dunia bisnes dan dunia bisnes yang dilalui oleh lelaki ni adalah dunia bisnes yang sentiasa berjaya. Kalau sentiasa gagal tu lainlah cerita kita boleh faham. dia nak cari kerjaya lain. Saya. Tetapi 20 tahun saya boleh katakan zon selesa emas yeah. Dan berkahwin pula dengan orang yang memang intelligent dalam dunia bisnes mm -hmm. Bukankah ini Muhammad dan Khadijah Tiba-tiba yeah. mereka dan Rasulullah Memilih kerja yang boleh menyebabkan bisnes Nabi rugi mm -hmm. Yang boleh menyebabkan pengaruh Nabi selama ini jatuh menjunam Yang boleh menyebabkan Nabi tidak disukai So ini bukan pilihan yang populis Bagi seseorang bernama manusia Ini sebenarnya memilih sesuatu yang boleh merugikan Nampak sangat pilihan yang dibuat Adalah kerana Perintah Allah subhanahu wa ta'ala Lalu Nabi yang pernah terbabit dengan bisnes 20 tahun Memilih untuk melakukan sesuatu kerja Yang duit pun tak dapat Pengaruh pun mungkin merosak Dulu Nabi popular. Ya. Jadi ini menunjukkan Nabi dipilih Allah untuk menjadi Rasulullah dan bukan Nabi yang memilih karya ini. Siapa nak pilih karya yang boleh membunuh pengaruhnya? Tetapi tuan-tuan, inilah individu yang telah menolak Tawaran anak-anak perempuan... Utbah bin Rabi'ah... Inilah lelaki menolak... Tawaran harta... Yang hebat daripada al mughirah Inilah lelaki yang telah menolak... Jawatan... Tawaran jawatan... Sebagai ketua makkah... Daripada Abu Jahal... Inilah lelaki yang sanggup... Habis harta benda... Dengan isterinya... Ketika diboykot... Dan mereka tidak sekali-kali undur... Sebagai tugas seorang rasul... Subhanallah... Itu nombor tiga... Ya... Yeah. Yang keempat Kata maududi Rahimahullah Muhammad bin Abdullah tak pernah muncul Di program-program hiburan orang Arab Quraisy pada waktu itu Apakah program hiburan orang-orang Quraisy pada waktu itu syair? Seseorang yang nak bersyair mesti ada kemampuan untuk mengarang syair. Mesti ada kemampuan untuk membaca dan menulis lirik-lirik syair dan mesti mampu mempengaruhi dengan penyampaian yang baik dan terbukti. Fakta sejarah beritahu Muhammad bin Abdullah tidak pernah muncul di mana-mana pentah penyair bahkan tidak pernah tergolong daripada orang yang mendengar syair dan tidak pernah menyukai syair. Tiba-tiba bila Nabi buka mulut orang tuduh di penyair nampak sangat tak ada ujah. Sebab hiburan yang bayarannya mahal pada waktu itu hmm. adalah penyair. Dan para penyair bila menyampaikan sesuatu Mereka bukan menyampaikan Sesuatu yang boleh membaiki perangai Tidak Mereka hanya melakukan sesuatu Yang boleh menyebabkan Sesuatu kaum itu Dapat melihat mereka sebagai pemenang Dan syair yang terbaik akan ditampak di Kaabah Tidak ada syair pun yang menyuruh kepada Menyembah Allah yang esa Bukannya berhala yang dibuat daripada kayu dan batu Tuan-tuan, subhanallah. Dan yang kelima kata Maududi yang menunjukkan bukti Muhammad ini Rasulullah. Cuba perhatikan apa yang dia sampaikan. Ada tak apa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sampaikan ada unsur-unsur menguntungkan peribadi? Ada tak dalam apa yang Nabi sampaikan menyuruh supaya jawatan kepimpinan Mekah diberikan kepadaku atau diberikan harta benda, diberikan uh, kekayaan negara ini kepadaku. Ada tak bila Nabi buka mulut, Nabi menyuruh supaya diberikan wanita-wanita terbaik Mekah kepada dirinya. Walla'iyadu billah. Mana ada motif pribadi bila Nabi buka sahaja mulut? Bila Nabi buka sahaja mulut Yang Nabi akan cakap Adalah cerita tentang keindahan alam ini Bukankah itu selari dengan Common sense seorang manusia Bukankah itu selari dengan fitrah manusia Manusia mana boleh menerima Hakikat Yang dipahat dengan tangan Yang diukir dengan tangan Yang diambil daripada kayu dan batu Tiba-tiba boleh menjadi sumber Yang memberikan mudarat dan manfaat Orang yang benar-benar guna, lo, guna logik Orang yang benar-benar guna akal mereka akan bersetuju dengan apa yang Muhammad Rasulullah sampaikan. Nabi menyuruh supaya jangan zalim pada orang miskin. Semua orang setuju benda ni. Ada ke menyuruh supaya memerdekakan hamba? Menyuruh supaya jangan zalim kepada armalah, jangan zalim kepada yatim piatu. Yatim piatu ini agenda peribadi? No. Inilah yang semua orang tunggu. Yaitu sistem kasta yang menzalimi manusia dihapuskan dan nabi menyampaikan ini semua sesiapa kata nabi membawa agenda pribadi nabi tidak menjadi seperti ahlul kitab yang sanggup ubah ayat-ayat allah demi mengekalkan pengaruh yang sedia ada kepada kepada baginda nabi takkan ubah ayat-ayat allah nabi akan sampaikan mengikut asalnya peduli apa orang orang nak dengar orang tak nak dengar nabi tidak menjadikan penerimaan manusia sebagai kayu ukur Nabi bukan sekali-kali melakukan Apa yang Ahlul Kitab lakukan Mereka menjual ayat-ayat Allah Mereka menjadi penunggang agama Mereka sanggup tukar ayat-ayat Allah Demi mengekal dan meningkatkan pengaruh Orang lain kepada apa yang mereka nak sampaikan Last kalimas yeah. Kita sebut enam cukup lah oh, lapan yeah, 6 cukup daripada 8 ni Yang ke-6 Orang yang meneliti apa yang Nabi sampaikan Pasti akan mengatakan Ini bukan ucapan seorang manusia Sebagai orang Arab mendengar ucapan Nabi Muhammad yang juga dalam bahasa Arab. Nabi bukan cakap bahasa Ibrani sampai orang Arab kata kami tak faham apa yang dia sampaikan. No. Nabi cakap dalam bahasa Arab yang fasahah. Orang Arab ketika Nabi diutuskan adalah orang yang paling fasahah bahasanya. Tiba-tiba Nabi berbicara dengan menggunakan huruf nun, kaf, ha, ya, ain, sad, alif, lam, mim, qaf, qaf, sad. Nabi guna huruf yang orang Arab guna huruf itu. Dan orang-orang Arab kenal Muhammad ni siapa aja dia boleh baca huruf Qaf ni Siapa aja dia boleh baca huruf Sa' ni Bukankah dia tak boleh membaca, tak boleh menulis Maka kat situ pun dia orang dah terpaku dah Ayat pertama dah sebut Qaf Ayat pertama dah sebut Yasin Kalau orang yang benar-benar nak nak berfikir dia orang katanya siapa aja Muhammad ni dia boleh baca surat dia boleh mention huruf qaf siapa aja dia sebab selama ni kita tunjuk kepada dia huruf qaf dia tak boleh nak baca huruf ni huruf qaf dia tak boleh membaca dia tak boleh menulis tiba-tiba dia menyampaikan wahyu dalam bahasa Arab dan orang yang benar-benar teliti dengan bahasa Arab akan mengatakan ucapan Muhammad ini bukan ucapan yang para penyair boleh buat Ya hujung macam sama tetapi isi kandungan intipatinya masya-Allah terlalu tinggi. Lihat sahaja, kadang-kadang Nabi mention kalimah yang sama. Contoh, Nabi mention perkataan Rabbi ja'al hadhal balada. Tetapi di kemudian tahun, Nabi yang sama mention Rabbi ja'al baladan. Hanya beza pada ada alif lam, ada tak ada alif lam. Orang yang kalau nak teliti, nak cari kelemahan, dia akan jumpa kelemahan. Oh ni macam mana ni ada kelemahan ni Dulu 10 tahun lepas masa kat Mekah Engkau kata Al-Balad Ada Alif Lam Tetapi sekarang Dah kat Madinah ni Kau sebut doa Nabi Ibrahim yang sama Tapi dah tak ada Alif Lam Aku rasa kau silap Sebenarnya nabi tidak silap. Sallallahu alaihi wasallam tidak melakukan kesilapan sebab nabi bukan karang. Nabi bukan menyampaikan ikut apa yang terlintas. Apa yang nabi sampaikan datang daripada Allah. Allah Maha Suci daripada kesilapan. Ada sebab doa Nabi Ibrahim Al-Balad 10 tahun lepas dan ada sebab doa Nabi Ibrahim dalam surah Al-Baqarah yang diturunkan di Madinah tiba-tiba tak ada alif lam. Sebab yang menurunkan wahyu ini adalah yang maha bijaksana. Setiap doa yang mungkin nampak sama sebenarnya berbeza konteksnya. Subhanallah. Nak bagi ucapan yang mendalam maknanya kita kena ada speech writer. Kita kena ada latihan menghafal. Dan sekurang-kurangnya kena jadi macam khatib lakam kena baca teks tu. Eh Nabi Muhammad ketika menyampaikan Quran di Makkah, Nabi tak baca teks. Ya. Yeah. Dan Nabi tidak belajar menghafal. Nabi bukan ada speech writer macam uh, politician ketika nak bertanding pilihan haraya. Nabi menyampaikan secara spontan. Siapa yang mengumpulkan Quran ke dalam dada Nabi? Allah ta'ala. Tuan-tuan, tak ada ucapan seorang individu yang... Uraian ucapan itu sampai sekarang tak berhenti dan ratusan ribu buku hanya mengenai apa yang keluar daripada mulutnya kecuali ucapan Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan ucapan Muhammad bukan ucapan daripada Muhammad ia arlah wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuhha ia arlah wahyu Allah subhanahu wa ta'ala melalui perantara Muhammad sallallahu alaihi wasallam jadi cukup lah enam tu dan uh, itu bukti saja untuk kita lebih mempercayai Muhammad sallallahu alaihi wasallam insyaallah kita berhenti rehat seketika Kita sembang tentang kalau boleh saya kongsikan waktu saya menjadi moderator baru-baru ni dalam perbincangan bersama saudara baru yang hmm. mengatakan ketika dalam perjalanan uh, ke islamannya uh, hmm. beliau pernah bertanya dengan uh, orang Melayu yang islam yang mengatakan boleh tak jelaskan tentang kalimah syahadah itu uh, jadi orang itu tak dapat menyampaikan secara jelas kepadanya dan dia tak faham okey dia kata let's Uh, mungkin ringkaskan cerita tentang Muhammad. Uh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mungkin boleh simp, uh, sampaikan di situ itu pun orang tak berjaya nak menyampaikan dan kita yang sebut yang ditanya tu muslim lah yang ditanya tu muslim ya hmm. betul uh, jadi mungkin penting kita di sini um, berkongsi bersama rakan-rakan pendengar kita jika kita sendiri tidak dapat menyampaikan mungkin kita juga ada masalah dalam iman kita jadi mungkin ustaz pentingnya kita berkongsi tentang uh, memahami mengetahui tentang bukti kerasulan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini uh, betul uh, Mas, yeah. uh, kita jangan sekadar menyambut Maulidul Rasul sebagai sebuah sambutan tahunan. Saya merayu supaya kita sedaya upaya menjadikan Maulidul Rasul sebagai medan terbaik untuk yeah. menjenguk yang tersirat daripada yang tersurat. Apa yang dinamakan sirah Nabi sebelum kerasulan. Yeah. Soalan balik eh. Yeah. Cuba sedaya upaya jadikan menuduh Rasul... Iaitu kelahiran Nabi sampai kepada kerasulan... Cuba jadikan day one sampai tahun ke-40... Sebagai kajian kita... Sebab bila kita tengok 40 tahun sebelum Nabi menjadi Rasul... Kita akan mengatakan Allah SWT sangat merencana perjalanan seorang Rasul... Dengan perancangan yang sangat rapi... Allah SWT sangat... Orang kata, very well planned... Kalau kita meminta kepada rakan-rakan saudara-saudara kita yang sedang mengembara mencari Islam kita boleh katakan kepada mereka lihat fakta yang yang ada kepada seseorang yang bernama Muhammad bin Abdullah kalau dia tak boleh nak tengok Quran dia tak boleh nak tengok hadis dia tidak boleh nak tengok itu kita akui perjalanan nak jadi seorang muslim bukan mudah untuk terus dilenturkan yeah. dengan memahami Quran dan hadis tetapi just go by the history. Uh -huh. Cuba tengok individu yang bernama Muhammad. Ada jumpa tak uh, dia claim dia nabi sebelum umur 40. Uh -huh. Ada tak dia orang-orang uh, lain sebelum umur 40 mengatakan sesuatu kepada dia? Dah terbukti ada. Kalau kita tengok fakta memang orang mengiktiraf dia orang yang paling bagus perangai. Okey, kalau kita tengok fakta sejarah lagi. Dia orang yang pernah terbabit dalam bisnes bukan sekejap, bukan bukan sekejap, tempoh yang lama. Jadi just guna logik. Bagaimana orang yang duduk dalam dunia bisnes yang lama tiba-tiba boleh bertukar kerjaya secara tiba-tiba dan kerjaya itu adalah kerjaya yang bakal merugikannya dan ini bukan satu pilihan yang yang memu, yang mudah. Ya. Dan fikirkan lagi fakta sejarah begitu apa. Dia tak pernah terkena tidak pernah dikenali sebagai penyakit tidak pernah muncul di pantasyai just dengan empat yang saya sebutkan di awal tadi dia hmm. sudah boleh menyebabkan seseorang itu boleh mula berjalan mendekati individu yang bernama Muhammad tanpa merujuk lagi apa yang keluar daripada mulutnya uh -huh. dengan dengan melihat sahaja apa yang sejarah beritahu sebelum nabi berumur 40 maka kita akan mula mendekati pula apa yang keluar daripada mulutnya dan once apa yang keluar daripada mulutnya bila kita sebagai seorang yang baru mendekati Islam, tuan-tuan akan mendapati antara yang menyebabkan bukti Muhammad ini Rasulullah adalah bagaimana dia boleh menyampaikan sesuatu yang seolah-olah mengkritik dirinya sendiri. Kalau saya lah nak menyampaikan sesuatu, takkan saya nak ungkit kelemahan saya sendiri. Tetapi seorang bernama Muhammad bin Abdullah pernah menyebut sesuatu daripada mulutnya dengan berkata yang menyebabkan orang boleh faham mm -hmm. yang berkata itu sedang menunjukkan dia ada kelemahan. Abbas aw tawalla an ja'ahu al a'ma. Seseorang telah berkedut kepada berkedut dahinya dan mula berpaling. Bermasam muka kalau ikut terjemahan dan berpaling. Ya. Yeah. Dan apa yang bakal disebutkan ini akan digazetkan sampai hari kiamat. So secara logik macam mana dia boleh menyampaikan sesuatu yang boleh menunjukkan kelemahan dirinya? Sebab seorang ahli politik, dia tak akan tunjukkan dia lemah. Dia akan sentiasa menunjukkan dia sentiasa menang. Hmm. Nampak sangat Rasulullah bukan ahli politik. Saksitkan. Nampak sangat Rasulullah, Rasulullah bukan jual produk. Nabi sedang menyampaikan wahyu Allah. Dan kadang-kadang Nabi, bila orang tanya, Nabi tak boleh jawab. Nabi kata, oh, Insya Allah. Ini menunjukkan Nabi tak boleh karang wahyu. Sedangkan kalau Nabi kata, esok boleh tak esok? Aku cuba jawab. Esok pula orang tu datang balik mana? Jawapan kami nak jawapan. Kamu kata kamu ada jawapan sebagai bukti kamu rasul. Datang esok. Orang tu kecewa balik sebab nabi tidak mampu berikan jawapan. Sampai berhari-hari dikatakan seminggu. Mereka bertemu dengan Rasulullah, nabi masih tak dapat bagi jawapan. Lalu bukankah ini menunjukkan nabi ada kelemahan? Ya benar. Sebab nabi tidak boleh mereka wahyu. Nabi kena tunggu respon daripada langit. Yeah. Wahyu hanya datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka turunlah surah Al-Kahfi bagi menunjukkan bahawa Senyap nabi tidak mengetahui apa-apa. ...kecuali apa yang Allah wahyukan kepadanya. Ala mas. Yes, ya saya mungkin Ustaz uh, di waktu ini kita nak tanyakan pendekatan terbaik kita. Dalam hari ini kalau kita tengok um, teknologi ya, di hujung jari katanya kita nak mengenal Rasulullah SAW tu sepatutnya mudah. Tetapi mungkin juga ada cara-cara uh, yang terbaik uh, untuk kita mendekati, mengenali Rasulullah SAW uh, dengan uh, teks ataupun uh, yang sahih lah Ustaz, maklumat yang sahih. Kalau kita mahu mendekati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saya sangat uh, mengharapkan supaya kita jadikan uh, hari-hari ceramah-ceramah Maulidur Rasul sebagai peluang terbaik untuk menyingkap yang sahih daripada sirah nabi sebelum umur 40. Sebab bila kita dah sambut Isra Mi'raj bila kita sambut awal Muharram itu dah fasa kenabian Yeah. Ramadhan apatah lagi Haji apatah lagi Waktu bila lagi kalau bukan Melayu Rasul Untuk kita mengisi minda masyarakat kita Yang sangat mendahagakan agama Saya tak risau soal sahih tak sahih hmm. Sebab saya percaya terlalu banyak Siorah-siorah yang telah diterjemahkan Dan sumber-sumbernya sahih insyaAllah hmm. Tetapi soalnya bagaimana kita Tadabur sesuatu yang sudah sahih Bagaimana kita melihat sesuatu yang tersirat Daripada apa yang sahih Bagaimana kita sebagai pendakwa Menyampaikan yang tersirat Mentafsirkan yang sahih Yang ni dia panggil ilmu diraya Yang ni memerlukan kita Sebagai seorang pendakwa yang nak berbicara Kepada rakan-rakan kita yang menarik Yang nak menarik rakan-rakan kita Saudara-saudara kita Untuk bertafakur seketika daripada apa yang sahih yang ada di dalam sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebagai contoh yang saya sebutkan tadi, cuba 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 kita tengok sirah kata nabi balik ke makkah selepas Isra mikraj dalam keadaan menjelang subuh di mana orang tak bangun lagi mm -hmm. itu yang tersurat itu namanya yang sahih tapi ada tak usaha daripada kita yang membaca sirah dan pendakwa untuk cuba melontarkan satu persoalan untuk masyarakat berfikir eh kenapa tidak sahaja nabi diturunkan ketika semua orang dah jaga ini satu persoalan yang boleh menyebabkan mereka berfikir. Bukankah dengan cara itu boleh menyebabkan orang boleh masuk Islam dengan lebih mudah? Jadi mengapa Allah Ta'ala tetap menurunkan Nabi, menaikkan Nabi, menurunkan Nabi ketika orang sedang tertidur? Pasti ada sesuatu yang boleh kita pelajari tentang hakikat agama ini. Yang asasnya adalah keimanan. Keimanan sangat memerlukan kepada kesungguhan untuk mempercayai dengan mata hati. Meskipun dengan mata kasar kita tidak nampak apa yang disebut oleh agama ini. Isra Mi'raj adalah benar berlaku. Nak tengok depan mata kita tak akan dapat lihat peristiwa itu. So ini hakikat agama yang memerlukan kepada atas diq bil qalbi. Jadi tuan-tuan, marilah kita maknakan maulidur rasul sebagai peluang untuk membelik sirah Nabi Bagaimana perancangan Allah sungguh rapi memilih lelaki yang terbaik untuk menjadi rasul bagi menyampaikan wahyunya Iaitu Al-Quran untuk tempoh 23 tahun Yang akan kekal sampai hari kiamat Mu'jizat yang akan kekal sampai hari kiamat Wallahu a'lam Terima kasih Ustaz Itulah dia dalam usaha kita mencari mengenal Rasulullah SAW uh, Harapnya lebih banyak lagi hikmah yang kita perolehi Dan bertambah juga cinta kita kepada Nabi Muhammad SAW Yang membawa juga kepada cinta dan iman kepada Allah SWT undaknya. Dan insyaAllah uh, sampai kita bertemu lagi minggu hadapan Terima kasih atas perkongsian minggu ini Ustaz Sama-sama Jazakallah khair Assalamualaikum وعليكم السلام ورحمه الله